Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali ke channel Hey Paduka Wali. Terima kasih kepada para subscriber, kawan-kawan dan teman-teman dan yang bakal subscribe. Please like, comment and share channel saya, channel Hey Paduka Wali. Berikut adalah road trip daripada Kuala Lumpur ke Gua Musang sebelum ia menjadi gelap gelita. Sila saksikan. Terima kasih. Road trip ini sebenarnya dari Kuala Lumpur ke Kota Baru. Walau bagaimanapun, hari sudah gelap apabila kami melepasi bandar Gua Musang dan kami tidaklah mengambil sebarang video atau gambar selepas itu kerana kita hanya akan menempuh gelap dan gelita, hitam dan malam. Dan dalam perjalanan ini kita akan menempuh beberapa daerah, iaitu khususnya iaitu Kuala Lumpur itu sendiri sebelum kita sampai ke daerah Gombak, Selangor. Dari Gombak, Selangor kita akan masuk ke daerah Bentong, Pahang. Dan dari Bentong kita akan menempuh daerah Raub, seterusnya daerah Lipis sebelum kita sampai ke jajahan Gua Musang di Kelantan. Sepanjang road trip video ni kita akan melalui dan menempuhi beberapa laluan. Dan yang pertama yang kita akan tempuhi ialah Lebuh Raya Karak. Selepas pada klip ni, Lebuh Raya Karak ataupun laluan E8. Seterusnya selepas daripada Lebuh Raya Karak, kita akan belok ke laluan 68, laluan Persekutuan 68 ataupun lebih dikenali sebagai Jalan Gombak. Selepas itu kita akan bertemu dengan laluan Persekutuan 8 ataupun Federal Route 8, Federal Route 8 di Pekan ataupun di Bandar Bentong sebelum kita terus sehingga ke kawasan daerah Lipis di Pahang, dan kita akan belok ke Central Spine Road. Central Spine Road, dan kita akan melalui jalan Central Spine Road sebelum bertemu kembali dengan laluan Persekutuan 8 atau lebih dikenali sebagai Jalan Raya Kuala Lumpur Gua Musang. Central Spine Road ataupun CSR akan berakhir di satu kawasan yang bernama Merapu, dan kita akan belok, akan susur ke kiri untuk kembali ke laluan 8 iaitu Jalan Raya Kuala Lumpur Gua Musang. Daripada situ kita akan terus menggunakan laluan Persekutuan 8 itu untuk sampai ke Bandar Gua Musang, Kelantan Darul Naim. And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kickin' it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, there's zero ones.
gonna mess me up. Dripping like I'm Jimmy at Woodstock. Kasih tutup kau-kau ya. Kan? Dia ayat dia. Mampus lah. Betul-betul tu ayat lah. Kita kasih tutup kau-kau api-api kat Nepa. Besok tu tunggu dengan arahan sebaru tu. Dia buat kau-kau. Mampus kau. Dia tarik tu tambah pergi kiri jumbo. Bagaimana? Macam pam pam kompresor kecil tu lah. Dia panggil apa tu yang jenis steggy-steggy? Tak. Dia panggil pam pam benda tu. Palung. Ah, yes, betul. Palung. Palung. Dia ayak lalu dia macam dia tingkat-tingkat tu. Tanya orang lama. Cekak lah benda tu kat dia. Yang lombong ni kau tak boleh lari.
Welcome to the club. Welcome home myself. Selamat kembali kepada Cik Syu. Kembali ke Rauk. Rauk Darussalam. Welcome to the club. Welcome home myself. Selamat kembali kepada Cik Syu. Kembali ke Rauk. Rauk Darussalam. Jalan ke Koyah ni. Kalau medang mana boleh 40 minit dari sini. Jadi tersang lah tu tadi sebut kamu tersang. Aku pernah dengar tersang lah. Aku tersang lain, tidak tersang lain. Dia tengah tersang ni. Kamu putus dia. Dalam ni. Power power tu dah balik kampung oi. Power power. Ni Syuk ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14 Wah. Ikan tu kuat ke gegor dia? Kuat. Dia balik dulu pipe dulu, siup balik dalam sungai dulu. Boleh kecik dengan wire, kecik ni kan. Oh, tem. Oh. Dia bergegor lah ayam. Bergombak. Dia bergegor lah ayam tu. Jadi gitu lah. Aku dengar merentung dia. Dia suka jalan. Dia jalan. Yes, jalan. Pelan Menteri mana ni? Oh, tu tengok blinker. Apa? Pelan Menteri ni? Haa. Oh ni Datuk Ramai. Rau. Datuk Ramai Alipay.
sorong kan nak masuk pun. Jadi sorong busy. Sebab kita sembang macam-macam benda ni. Kau boleh baca dalam video gila. Untuk orang. Pel. Dia suka main 0.5 ni sebab dia jadi cembung. Kalau biasa dia macam tu tak best. Dia cembung, mak dia cembung. Poyong. Poyang. Usang. Oh, balik pulau. Dia dah balik bersore. Kalau tak nak balik pulau, kat Teluk Kupang. Ada ni, Kampung Matahari Naik. Nama kampung tu Kampung Matahari Naik. Rumah ada kumpulan naik sana. Nama tu su saya. Pulau, dia punya saudara dia cakap macam-macam mama. Oh, lama lah dia kepala. Oh, kepala pusing ni kan? Oh, mungkin lah. Saya ni bantu lama ni. Bau ni apa mari orang you keep pulang. Sedang merentasi CSR Central Spine Road daripada Padang Tengku hendak ke Gua Musang. Daripada Padang Tengku ke Gua Musang adalah sejauh lebih kurang 82 km. Jalan dua line untuk satu arah. Ini memendekkan dan memberi keselesaan kepada pengguna-pengguna jalan raya, khususnya yang nak balik ke Kelantan pada menggunakan jalan lama. Sakit badan tapi musim raya serabut tu lah juga jam.
Merapu, Kuala Pusang, Merapu. Kalau nak balik Lipih, kita ke susun kiri tadi sebelum kita membuat pusingan tu, kembali ke Lipih di sebelah laluan kanan video kita.
negara sungai Renau. Kita datang taman negara, tahan eh. Kuala tahan. Weh, tak ada biar. Oh, kita tengah ni lah. Itu, itu. Dia ada lencongan, belum siap sepenuhnya. Oh, oh. Habis ni belum habis lagi. Oh, dah habis, dah habis. Tapi kan akan masuk balik, keluar balik. Oh, masuk balik jalan nanti? Masuk jalan ni. Oh, dia suruh keluar kejap lah. Ha, keluar kejap. Dia suruh lalu lah jalan lama ni. Lori pula. Lori lah. Jom, jom, jom. Okey, beres. Oh, tak boleh. Oh, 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 oh. Okey, lepas kereta ni. On. Yes! Oh, masuk jalan lama balik. Azak, weh, jalan lama ni, weh. Sekejap ni. Sekejap. Haa. Rasa bukan sepanjang masa ini tak? Dah kita sampai.